Buat momen. Hey, what is up gang? Welcome back to my vlog. Wait, vlog aku lah, vlog ah. Vlog dah. Oi, vlog aku. Yang mana belum subscribe sekarang. Tujuan sebenar kita ini kita nak buat video untuk presentation, tapi Helman dia ada kerja tu macam sia-sia apa. Kamera so kita buat vlog. Aku minta maaf dah. Itu. Ya ni hari kita buat apa yang ni? Weh, baguslah. Hari ni kita ke makan lah, tapi mengecewakannya ramai yang tak makan aku. Sahabat ayat seorang satu nah. Kau mesti tak suka aku kan. Buat-buat je berapa kan. Kaku. Masih yang ayat sedap. Ayat. Yang Miri cakap apa semua tak buat kerja. Dia dah bagi beli ayat kat Ampang pun tak main tu. Awak tengok jadi berjaga buat kerja. Kan Mek kan? Betul. Balik juga ayat. Ini kita apa kan? Apa tak tahu? Dia saya duduk dekat rambut, duduk main tanduk badak. Oh lah ni saya dekat rambut, kita duduk ambil. Ambil ayat. Aku seorang. Tak tahu macam mana aku. Ya. Amin ni kata tak tahu. Saya kata. Woi, dah Omar. Kita dah habis lah dah. Omar dah. Makan dengan apa? Ya. Tapi kita dah habis kan. Tak nak buat apa kan? Saya jual meh. Okay, ni selain ni kita buat apa? Okay, hari ni kita buat vlog. Vlog untuk apa? Kita buat vlog untuk kejuaraan kelas. We have done it for an hours after. Few hours ago. Berikan sepatah dua kata. Patah dua kata. Sepatah dua kata. Saya kutip sama. Sepatah dua kata. Ni ikut kan buat kerja ni. Betul. Sepatah dua kata. Sepatah dua kata. Sepatah dua kata. Dan bila nanti Sepatah dua kata daripada awak. Sepatah dua kata. Ijat. lagi. Sepatah dua kata. Patah dua kata.